ডিপ্রেস রেসিপি চ্যানেল সাবস্ক্রাইব খাই তাই বেলো সিনে ডিসিন কথার কথা বিদু না যাবা গাই তো না হামাই ম লকডাউন ই মাস সুন ফাইয়া সান মা বকরি নখা রাম পয়সা বকরি ম তাম খাইনি কি মাস সুন ফাই কেবা তো চলো মা সিনজা সিগার ফুন খাই জং মানে কিমলো বরং রগো খুরু সর বাং অনি সামাল খনা ওয়েন পার রগো মাস সুন ফাই কেবা ও হেমেল মাস ফাই কে এ ফেরি বাকি না ফাই কে ফাই बुलाते हैं मगर जाने के नहीं भाई तो फिर तो फिर अब दिल्ली ताम दिया ना पास कोरो बार नहीं था ना बारे ताम अब बार नहीं ना पास ले जला के बे ये यंग टिका मनी ये दिबांग का यंग को मता इको पारा रोगो एं बोलों पारा का ना सिक्रिजा वो एं बोलों सेमा नले क्योंकि एं को खुल बर्बांग खामा खाना लगी समीचा बोलियो तो बा Anggo buyo sama kenong ke bar ini kagak ada rokok sama kenong ke bar. Abang nonton bahaya balung rokok pun nyelam di sekarang pun kalengnya. Lockdown jorok tan saya kok nahu tamu celah wahai diba. Pun kamu celah sih nahu tamu tamu. Abang sawo sama nahu pun kering nyawa ke bahaya diba. Tang kalengnya. Ayo kok. Ini jangan sama sama pun jual spice mana kah? Ani kah ini jokah? Ini kah saya jokah? Abang tamu kalengnya sih. Ini jual lain tu tabu. Tabu kalengnya. Enggak kena rokok pun mana nanti ni dekat. Tahu, guru ni ayahnya kira pun lain dah riba, nukah ba, saya mangkah ba, riba. Kalau ni kah lain. Tama neng kene dina, nak tama garut tu kaca. Dah nak naik sana, tama neng se, bayar aku naik pun neng, dah pun tu memang neng se. Ayah neng sahaja dah le bulat ya, nanti jangan ke nanti ni ni. Abu, amat tama mungkin jeng, amat tama bulat tanan dunia pay. Bayar pegu ba, bayar pegu darut tu yang tak kita sesuatu nama. Apa ini? Kalau naik kereta, naik kereta juga. Tapi apa? Kau sih dah macam apa? Dah macam yang ke. Ini macam kerja. Macam kerja. Tangan siapa tu? Jual pasal kamu kiri himan jangan nuna. มันยังแต่มันยังแต่มันลำไม่หายคุณคิดว่ามันยี่ร้อยยังก็คุณคิดว่ามันก็ยี่ร้อยอืมยังคุณคิดว่าเนี่ยเหรอแต่ผมเนี่ยมันทำซะแล้วนั่นนี่แหละหนึ่งแต่ชิมมั้งมั้งไหนที่มึงไม่รู้ละมึงไม่รู้ไหนยังเต็มเส้นมันนี่เต็มเส้นวันนี้คืออะไร Mula, okey dah mula. Nanti kerak dah. Orang lain na. Orang lain sih na. Wafin lah, wafin. Hmm. Doain wafin itu lah ko. Okey. Kita rawat cing ha. Kalau apa tu, suruh apa jadi rumah ya. Tuh, nuri. Ti torong nombai bas ya, norong bai. Abai buruk kena cok. Nyeram lagi, nyeram di. Nyeram lagi yang semua seram di mau. Awas seram di, nawas seram di, naw. Abai buruk kena. Dahlah dah. Allah barang le. Nyeram lagi mau. Buruk seram kali. Ah, semua nak itu kirim apa dia? Ngai tong dah. Eh, tam ti siapa nene? ไอ้ตั้มปีนหน้าไม่ได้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 ไม่ได
Gitu. Kemana Kanela? Halo, Beb. Terima kasih, Pak. Selesai. Itu. Enggak. Tinggal nah. Tahu. Tahu ki bas sate. Bolo di bolo di. Berapa kasih? Nah, tadi bolo di. Apa kira bolo? Coba kita. Ni ramos sudah tu yang mau kemar nah. Kono teh pondo. Tunggu. Yang pari ada. Wah. Kurang tahu mana masa kerjaan, angkat dia orang dah angkat tangan. Ini aku nak cakap ini dah masa-masa ni. Angkat pun ya. Kiri kelar. Kita orang sebut semua. Kita orang. Kita bayar direct sudah tu. Dia dalam kan. Tapi anggota si. Berapa?
Kan aku sono ta. Pagi pagi cari. Sekarang nih. Bah. Sana sini kan. Bah dong kanala. Kanu kanala. Tunggu. Nah, sin video na nanti kita ke like, share, comment, and subscribe kaje. Jatuh na hambai. Bulatnya mager, janek kan nih.